my channel. Okay, kali ni saya nak share sikit pasal braces lah. Okay, dah lama tak buat video braces. So, kali ni saya nak share pasal video braces pula. Okay, Alhamdulillah, ni dah bulan Februari 2021. So, bulan ni dah kalau ikutkan braces ni saya dah pakai dah almost dalam 8 bulan ke 7 bulan. 7 bulan kot. 7 bulan. Okay, Alhamdulillah, tadi saya dah pergi buat monthly review untuk gigi. So tadi doktor dah buat pasang dia punya getah lah. So selalu saya pakai getah yang berbeza. Kali ni pakai getah macam ni. Saya tak sure lah, Chin kot nama dia. Saya tak pasti nama dia apa. So dia ada doktor kata ada 5 colour. Grey, black, green dengan blue. Lepas tu satu lagi colour apa merah kot. Not sure. So mungkin lain klinik banyak lah colour dia. So kat Musfirah hanya ada 5 colour. So saya pilih warna hitam. Macam ni lah. So kali ni hari tu gigi taring saya kat depan. Dia dalam masa 2 bulan tarik pergi ke belakang. So 4 gigi taring saya dah move ke belakang. And then sekarang ni nak tarik gigi, nak rapatkan semua lah. Tak ada gap lah maksudnya. So mungkin dalam 2 bulan juga. Sebulan ke 2 bulan, depend pada gigi masing-masing. So nanti saya akan update semasa ke semasa lah macam mana progress gigi saya. So sekarang gigi saya macam ni lah. Gigi taring dah ke belakang. Ada gap sikit kat sini. Sama juga belah kiri. So nanti 4 gigi depan, 4 gigi bawah ni tolak ke belakang. So dia rapat lah. So doktor kata kemungkinan yang ni dia akan memberi macam sakit sikit. Sebab dia tarik daripada gigi gerham dengan gigi depan untuk kita rapatkan dia. So agak macam sakit. So doktor pesan kalau sakit makan Panadol. So Alhamdulillah waktu pasang tadi tu, subhanallah, sakit gila weh. Tak boleh buat bincang dia punya sakit. So macam mungkin ada pressure kot kat bahagian gigi tu bila nak pasang yang getah-getah ni kan. Ada pressure kan. So macam agak macam sakitnya macam tu kan. So lepas dah pasang ni, saya bercakap ni pun rasa biasa je lah. Tak tahulah dalam masa 1 ke 2 jam impact dia macam mana. Itu saya tak pasti. So waktu saya pasang memang sakit. Selepas pasang ni Alhamdulillah better. Okay, itu saja untuk yang review gigi. So saya nak share lah. Ada orang tanya saya macam mana saya jaga gigi. Sebab ada a few member saya sharekan kat saya. Dia kata ada orang yang pasang braces ni dia tak pandai jaga gigi. Pertama macam kita kalau tak pakai braces tu, kita nak brush gigi tu senang tau. Atau bawah gigi pusing-pusing macam ni. Tapi bila dah pakai braces ni, dia agak limited kalau pakai brush saja. So maksudnya kita kena pakai brush yang macam ni. Brush yang macam ni beli kat Watson je. Kat dalam Watson tu dalam satu paket tu dalam RM8 something kot, saya tak ingat. So macam ni. So kena berus tau kat tengah-tengah tu, celah-celah ni. Make sure betul-betul semua gigi kita tu betul-betul ni. Kalau kita just pakai berus biasa, saya cakap kalau berus biasa tak guna berus yang kecil tu, memang agak kotor lah gigi kita, tak bersih. Serius cakap, memang tak bersih. So kalau kita pakai berus yang macam ni saja, kita berus celah-celah ni semua, kita gigi berus, tapi pasti tengok cermin memang tak bersih. Tak bersih langsung. Sebab dia akan ada dekat celah-celah kat tengah-tengah ni. Sebab berus yang macam ni tak boleh betul-betul kena kat semua celah-celah gigi. So make sure korang kena ada berus yang macam ni. Macam ni Nampak tak?
Boros macam ni. Korang pergilah Watson, murah je benda ni. So korang kena satu-satu korang buat kat gigi tu. Bawah celah-celah ni. Sebab bila kita makan, kita gigit, dia akan melekat-lekat tau kat dalam tu. So kalau korang boros macam ni, dia tak bersih. Yang tu yang buat mulut korang busuk. Itu cerita dia. Satu lagi, korang jangan pakai whitening ubat gigi whitening. Korang jangan pakai. So macam saya pakai ubat gigi Dali, ataupun korang boleh pakai apa lagi. So saya pakai Dali lah. Yang ni untuk travel kit punya. Memang saya akan simpan dalam satu tempat ni bersama ni semua untuk bawa pergi travel. So yang kat rumah adalah bersegi yang kat rumah. Kalau yang ni macam nak pergi travel, contohnya saya nak pergi office ke, office ya, sekarang ni work from home kan. Contohlah macam saya pergi office, saya akan bawa ni. Sebab apa? Kenapa saya kena bawa? Sebab kalau lepas lunch tu korang makan, confirm tak selesa sebab dia akan melekat-lekat kat celah-celah gigi tu. So saya selepas pakai braces ni, memang lepas makan memang saya berus gigi. So yang ni memang kata kawan baik lah, kawan rapat lah. Okay, bukan tu je, saya ada beli something dekat Shopee kot, tak silap saya beli kat Shopee. Water, apa nama dia tak ingat lah apa benda. Saya buka betul, saya beli kat Shopee. So benda ni saya dah beli lama. Dah bulan 12 hari tu saya beli. So ni bulan Februari baru nak buka. Okay, jom kita unboxing nak share. Tadi saya punya package ni 399, tak termasuk cabut gigi So saya braces ni cuma pasang braces, fitkan gigi tu dengan retainer. Okay, kalau saya tanya doktor retainer yang Musfirah macam mana kan. Sebab ada retainer, tak silap saya ada 3 jenis. Satu yang permanent, dia melekat dekat belakang gigi. Lepas tu ada yang macam di ke gigi, mold gigi kita, tapi transparent, kita atas bawah. Once kita nak makan, kita buka. Tapi kena pakai setiap hari kecuali waktu makan sahaja kita buka. Macam tu. Tapi dia akan custom made lah, ikut gigi kita macam mana. Dan yang ketiga adalah dia bersih saja depan belakang, tapi lepas tu dia macam dia buat tapak kita punya langit dengan tapak dengan bawah ni. Yang tu pun sama, boleh buka waktu kita makan sahaja. Satu lagi saya tak ingat ada 3 jenis atau 4 jenis retainer. So siapa yang tahu boleh komen di bawah lah. Mungkin ada orang yang betul-betul nak tahu tentang retainer ni, boleh tengok juga. Okay, macam Musfirah tadi doktor sampaikan, dia akan pakai retainer yang transparent. Dia akan custom made ikut gigi kita. Lepas tu saya sampaikan saya nak yang permanent, supaya macam kenapa nak permanent. Saya tahulah diri saya ni, kalau jenis yang buka pasang ni, saya rasa saya memang jenis yang bukan konsisten. Makan ubat pun saya tak konsisten. Ini kan benda-benda yang kena pakai 24 hours. So doktor kata dia akan tengok gigi dulu, kesesuaian gigi. So kalau okey pun, hanya gigi bawah sahaja yang boleh pakai retainer yang permanent. So atas tu tetap juga pakai yang transparent. So nanti retainer tu akan di-review balik gigi, sama ada gigi saya sesuai yang mana satu, baru dibuat. Okay, ini nama dia, oral origator. Murah je, dalam 80 lebih ke 90 lebih, saya tak pasti. Saya tengok ramai yang review benda ni. Sekejap saya tundukkan sikit.
Saya tengok ramai yang review benda ni, so saya belilah. Sebab bila ada benda ni, dia mudah untuk dan jimat masa korang. Dia hanya masukkan air. Lepas tu korang boleh kat gigi korang tu. So celah-celah tu macam ni kita pakai lama tau. Satu kan. So pakai yang ni kejap hilang dah. Semua benda-benda tu semua dah dinyahkan. Okay, dalam kotak tadi tu dia ada wire kabel. So dia bagi tools. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 jenis tools. So saya pun tak pasti yang macam mana. Mungkin kalau yang jenis yang celah-celah kecil-kecil ni pakai yang ni kan. Ada jenis, ada yang macam ni, 1. Ada jenis macam ni. Nampak ke? 2. Macam ni. 3. Macam sama juga. Mungkin dia pergi segi saiz atau tak pasti. 4, 5, 6, 7. Okay, dia ada bagi buku manual. Tulisan Cina mana nak faham ni. Ada ni. Nampak? So senang. Korang just pasang benda ni. Dah pancut je kita buka Kita buka Ta-da-dang. Ya, brand ya si dekat Shopee. So korang boleh tengok lah. So dia ada mood dia. Ada mood, mungkin kelajuan dia semua. Ada soft, ada normal. So air kat dalam ni. Mungkin tempat air dia kot. Ni tempat air dia. Masuk air dalam ni. Lepas tu masukkan benda ni kat sini. Kemudian kita letak lagi kita kat situ. Nak try ke? Nak try sekarang ke? Tak apalah, mungkin next video nanti saya share macam mana saya guna benda ni. Okay? Nak lah. So sekarang ni saya unboxing je. So korang boleh pergi tengok dekat Shopee. Kalau korang malas nak pakai benda ni, please beli benda ni. Hanya dalam RM90 plus. Korang boleh beli. Korang jimat masa, jimat tenaga. So kalau korang tak mampu, korang boleh beli benda ni. Benda ni dekat Watson hanya dalam bilon RM10 lah. Bawah RM10. Tapi dia ada dalam 10 item. 10 batang. 10 item. Salah. Ada 10 benda ni. So korang lepas berus gigi macam biasa tu, berus atas bawah. Macam saya berus 2 kali saya buat. Saya dah berus, lepas tu saya kumur-kumur, and then saya berus lagi sekali. Lepas tu ambil yang ni. Jangan kumur-kumur dulu. Ambil yang ni, terus buat celah-celah dia. Buat satu-satu, teliti memang kena teliti, memang lama. So siapa nak pakai braces, korang kenalah rajin. Okay, next video saya akan share macam mana saya guna yang ni. Okay, insyaAllah next video, not now next video. Okay, itu saja daripada saya. Semoga bermanfaat pada anda. Jika
rasa nak bertanya, sila komen di ruang komen. Jika any suggestion pun boleh juga drop kat ruang komen. Mohon maaf zahir batin jika ada kesalahan silap. Yang penting korang kena share, subscribe and like. Okay? Itu saja daripada saya. Assalamualaikum.